Audio Jungle. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Sekarang saya Medan Zarana Ibrahim. Apakah misi yang hendak capai oleh Medan Zarana sepanjang berada di sana? Banyak kisah. Banyak juga. Ya, ya. Pandangan madam kepada sekolah kita terutama. EMS, SMK, TM. Saya pun agak teruja bila masuk dalam EMS. Saya tak sangka memasukkan saya di EMS berbagai kejayaan yang agak saya dapat. Baru last year saya datang bukan masuk di EMS. Dan last year Rosbella dapat. Daripada Rosbella tu saya saya dilantik sebagai supervisor, guru yang akan menyelil perjalanan Rosbella selepas SOI. Daripada situ saya dapat study sikit-sikit tentang SOI ini. Dan apabila saya dicadangkan untuk turut menyertai tu SOI 2018, saya rasa saya boleh cuba untuk menyertai. Alhamdulillah menyertai. Mungkin dengan title TMS saya lebih dulu dengan teacher. Apakah kata-kata semangat atau ucapan kata yang boleh media berikan kepada guru-guru dan pelajar-pelajar yang di luar sana supaya terus meningkatkan kejayaan mereka untuk berjaya sehingga peringkat?
TM is the best.